Oi, saya gasak-gasak awal. Saya gasak. Mi boleh panggil ha? Tak kenal leh cendol tak mau nak balas hati. Puyu nak? Ha? Puyu nak? Nyesak eh? Tekok eh. Mana kak? Kak tahu? Sekilo apa sana? Kedai apa? Dia kata, let's go. Tolonglah.
Tak. Telan dalam tu. Ui. Bumbung kena tutup eh. Habis dah. Dah lah. Tutup lah. Penutup. Dekor eh.